Hai, selamat datang ke China Simulator.Asia. So, kita sekarang dalam official race Mazda Cup di Lita Summit Point. So, race ni rasanya dalam 15 pusingan. Saya race di di server European. Ada beberapa kereta accident di selekoh pertama. Ada lagi terbabas. Jadi selekoh pertama ni agak penting sebab tayar masih sejuk lagi. Saya berada di kedudukan nombor 9 sekarang. Grid position nombor 8. Ini one make race, jadi semua power sama je. Yang membezakan adalah skill brake. Terdapat kun. Oh, ada accident. Masak tak? Rasanya macam boleh pakai lagi. Saya jatuh ke kedudukan terakhir sekarang. Sebab tak sempat nak mengelak kereta terbabas. Jadi mungkin saya dah kena kat situ dah 4 insiden sebab melanggar kereta. Di saya ada balance 17.4. Saya ada balance lagi. Alamak. So far kita okey lagi, handling okey lagi. Dah saya ketinggalan 15 saat. Jadi harap-harap accident tak merosakkan saya punya radiator, suspension.
Saya berada di kedudukan nombor 10 sekarang. Tertinggal 16 saat. Tekanan brek saya 55 kilo. Bayangkan berapa banyak tenaga nak guna untuk brek tadi kat T1. Silap kat situ. Oh, concentration. Saya ada ketinggalan 17 saat. Walaupun kita tertinggal, kita kena habiskan race juga sebab nak kumpul safety rating point. Kalau nasib baik, air rating tak kena potong. Kalau kita terus keluar je, air rating confirm kena potong dan safety rating pun kena potong. Jadi jangan give up kalau dah accident. Habiskan race juga. Saat. Oh, saya dalam speed laju ni. Semua European. Tengok, orang second nombor 9 pun terlaju, lagi laju daripada saya. Satu. Lagi 10 lap untuk dihabiskan. 16 saat. Masalah saya kat T1.
Wah, boleh rasa weight shifting itu. Saya gunakan direct drive, direct wheel, apa, direct drive wheel system daripada same Xperia X Equiforce. Ya. Yep. Lagi 8 lap. Saya dah ajak tidur, saya masih lagi berlumba kat sini. Kat sini waktu pukul 1 AM. Di European mungkin dalam pukul petang katnya. Sebenarnya kereta problem ni sebab tak mencapai speed yang sepatutnya berikutan kejadian aksiden tadi. Overshoot breaking point kat sini. Break lagi awal. Slide yang kereta kat situ. Haa, kalau boleh jangan langgar bump sebab lose masa situ. Lagi kat situ. Terlalu carry terlalu banyak speed. Mungkin saya guna game 4 mesti memang nanti. Betul dia 4 maksimum blip dia 3.
1 minit 27. Reaktif 1 minit 26. Alien 1 minit 25. Alamak, 1 minit 25.